Gila. Warna payah 100 meter daripada Sepang, Sepang Renggam hingga Pontian. Ah, mari dia. Macam mana anda boleh tahu ini semua ikan? Ini ikan maknanya anda tak sekolah ke? Ini ikan. Ini ikan. Anda nak tempuh dahi. Anda nak tempuh dahi ke? Ini agak-agak. Ini agak-agak. Ini makan laut berapa hari punya? Ini tujuh keturunan tak habis. Jadi biasa kita boleh tu. Itu tekol lepas dia. Belum. Sini banyak. Dah datang balik. Tak apa, sedara dia ada kat sini. Dah datang balik. Tak boleh. Tinggal mak tu muka bosong ni.